Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita masuk dalam modul ketiga yang dinamakan komputer hardware. Okey, mana pen? So, dekat hari ini kita cerita tentang bentuk fizikal komputer, jenis-jenis komputer tersebut saya dan beberapa hardware lah, barangan yang kita boleh pegang. Tentang komputer ni, dikatakan jenis-jenis komputer, ada beberapa jenis lah. Kalau dekat dalam apa ni, slide ni, ada beberapa jenis komputer kita akan belajar. Ada input dan output device, ada alat input dan output. Alat input dan output ni nanti saya akan cerita, dan cara kita nak maintain, kita nak jaga komputer dan perkakas komputer lah, hardware komputer, hardware component. Kalau dekat sini, bila kita cakap komputer hardware, awak pejam mata, apa yang awak terbayangkan? Awak rasa apa? Monitor. Ada monitor, okey. Monitor, macam ni kot screen monitor. Lagi apa lagi yang kita boleh bayangkan bila kita komputer? Keyboard. Ada, boleh nampak tak motherboard? Keyboard eh. Lepas tu kita ada apa lagi? Mouse. Ada mouse, ada keyboard, ada monitor, ada CPU kan, CPU tower. On off. So semua benda ni dia berkait. Macam monitor perlu cucuk dekat CPU, ni pun cucuk CPU, semua cucuk kat sini. Okey. Ini adalah hardware lah, benda yang kita boleh pegang, kita nampak. Kalau kita ikutkan dekat sini, ini adalah cara komputer proses. Macam mana dia proses? Kita masukkan sesuatu input, dia akan proses dalam komputer, dia akan jadikan output. Okay, kalau kat sini awak nak tengok cara mudah dia, awak klik kan, awak tekan klik satu kali kat sini. Klik tu akan pergi ke mana? Dia akan masuk ke dalam komputer. Apa yang buat? Komputer ni akan proses. Bila awak klik sesuatu untuk tutup, atau awak double klik untuk buka kan, buka apa ni, browser, Chrome browser. So bila buka, dekat mana dia keluar Chrome browser tu? Dia nak tunjuk dekat monitor. So ada maklumat yang keluar melalui sini, akan pergi ke monitor. Ini dipanggil output, ini input. Cara mudah dia punya diagram lah. Awak boleh tengok ni, input. Nampak eh, input-output, proses. Ini masuk proses ni dekat mana? Semua ni dalam bahagian komputer. PC, CPU dia, tempat dia proses lah. Okay, contoh-contoh input, barang input device, macam ni input, ni output. Apa yang kita boleh masukkan data, macam tadilah, kita ada keyboard, mouse. Lepas tu apa lagi? Sebenarnya banyak benda yang kita boleh masukkan. Macam saya masukkan suara, apa ni, microphone. Okay, semua ni kita masukkan ke mana? Ke komputer, ke CPU lah untuk diproses. Dan dari komputer pula, selepas diproses, apa yang kita masuk ni sebenarnya, kita panggil dia sebagai barang yang kita nak masuk ni, nama dia data. Ingat eh, data. Diproses, lepas tu dia keluar jadi information, maklumat. Maklumat lah bahasa Melayu. Kalau ni data, akan jadi maklumat. So bila nak keluar maklumat, dia akan keluar, maklumat tu akan terpapar pada output. Okey, contoh-contoh output yang ada, apa benda? Apa yang dia keluarkan daripada komputer? Ada siapa tahu tak? Ini tadi salah satu output, apa ni? Apa kat sini? Ini dia. Google monitor. Monitor. So dia nak keluarkan maklumat. Contoh awak tekan calculator, awak tekanlah apa-apa kan. So maklumat tu dia akan keluarkan dekat monitor. Awak nampak kan dia keluar. So kat sini monitor salah satu output device. Selain daripada tu, macam bunyi. Bunyi dia keluar kat mana? Headphone. Dekat headphone. Headphone tu melalui speaker. Semua ni melalui apa? Komputer, betul tak? Selepas proses dia akan keluar. So speaker, headphone. Lepas tu ada macam-macam lagi. Macam-macam lagi boleh keluar kat sini. Ini dalam bentuk display. Yang ni dalam bentuk bunyi. Kalau dalam bentuk fizikal pula, kita boleh cakap printer lah. Kan? Printer dia keluar, dia punya maklumat dia dalam kertas. Printer. Lain kertas, kita boleh keluar dekat gambar kan. Lepas tu kita ada 3D printer, macam-macam lah. Tapi saya nak cara mudah dia yang awak ingat. Input ni masuk proses output. Okay, boleh ya? Senang kan? Ya. Input proses output.
apa yang masuk dekat input ni? Dekat input device ni? Data. Data. Data yang keluar maklumat. Information. Maklumat. Ha, maklumat. Ha, senang je. Ini sebenarnya konsep asas komputer. Bila cakap je komputer, awak ingat terus input, proses, output. Ha, ini benda asas dia. Okey, kalau semua dah faham, kita teruskanlah. Dia kata, apa ni? Kelemahan dan kekuatan kita nak gunakan komputer. Hardware yang sesuai. Okey, tak apa. Nanti kita teruskan lagi. Okey. Dalam komputer, macam ni cakap. Dalam komputer, tempat yang saya cakap tadi ada input, ada proses, output. Okey. Tengah-tengah tu kita cakap tempat proses dia apa? CPU. CPU. Ha, ni dia. CPU ni ada kat mana? Nama penuh dia Central Processing Unit. Ha, dia ada dekat, dia akan proses, kat sini cakaplah, dia proses data jadi maklumat. Nampak? Saya dah lukis diagram tu kan. Nanti boleh rujuk balik video ni kalau nak. Okay. Data ni travel in out CPU through a bus. Okay. Maklumat yang bergerak tadi, dia melalui bus. Dia nak cakap. Kalau kat sini contoh, ni lah CPU. Ni CPU. Dekat smartphone pun ada CPU. Dekat laptop. Laptop pun ada. Dekat PC. Dekat ni semua yang peralatan komputer dia mesti ada CPU. Clear eh? Smartphone pun ada CPU eh. Sebab CPU tu macam-macam jenis. Kalau macam dekat smartphone, kita ada Apple kan. Apple dia, kod dia dipanggil A kan. A13, A12 kan. Tu nama dia punya processor lah. Processor tu CPU. Kalau dekat Android pula, kita ada apa? Snapdragon. Pernah dengar kan? Snapdragon. Snapdragon berapa? Itu semuanya CPU. Dia punya tempat proses. Lain daripada CPU, mana saya nak lukis input, proses, output. Okay, kat sini lah supaya mudah lah untuk awak tengok eh. Okay, kita cakap proses sebenarnya, proses dekat CPU. Nampak tak macam satu kotak besar saya lukis kan? Nampak. Jadi kalau kita tengok kat sini ada RAM. Pernah dengar RAM eh? So RAM ni sebenarnya adalah maklumat sebelum diproses atau selepas diproses, dia kena masuk dekat dalam RAM dulu, baru boleh masuk dalam CPU. Kalau macam contoh lah, saya letak CPU kat sini. Mana letak? Letak sini lah CPU. Okay, yang nak masuk dekat CPU ni kena melalui RAM dulu. Mana boleh? RAM. Okay. So nak masuk ke CPU, dia kena masuk ke RAM, dia masuk dalam CPU. Dan lepas proses, keluar daripada CPU, masuk ke RAM, pergi balik dekat output. Boleh faham tak ni? Boleh. Nampak, boleh. Tak? Nampak eh jalan dia? Boleh. So saya kena lukis sebab kalau tak, awak tak faham apa yang dia cakap kat sini kan. Nampak tiba-tiba RAM, ada virtual memory, nampak ada proses. Ini dipanggil apa ni, virtual memory ni kita boleh set lah selain daripada hardware dia. Kalau kita panggil RAM, kita boleh set dekat dalam hard drive. RAM tu ada, tapi RAM tu dia kongsikan bagi lebih banyak lagi dekat kita panggil dekat hard disk. So bolehlah diproses lebih cepat. Ni adalah trik nak digunakan. Okey, kita pergi balik kepada mana tadi? Memory. Memory yang dia cakap kat sini, ada RAM, ada ROM. Ingat eh, ada RAM, ada ROM. Dia cakap pasal memory, ada RAM, ada ROM. Okey. Jenis-jenis dia, RAM ni, dia kalau kita nak cakap ingatan jangka pendek. Macam mana ingatan jangka pendek tu? Dia ingat, tapi bila elektrik tak ada, dipadamkan, terus dia lupa, dia hilang ingatan lah. Kalau ROM ni, kalau elektrik tak ada dalam komputer, dia boleh ingat. Dia tetap boleh ingat. Ini dipanggil ROM. Ada dua kategori lah. Dua kategori memory. Nama dia RAM ataupun ROM. So yang kita cakap macam contoh dekat tadi, nak proses tadi, mana dia? Ni nak proses tadi, dia kena masuk RAM. Jadi kalau komputer ni dia tengah proses kan, input, proses, output, awak tutup dia, apa yang ada dalam RAM ni akan hilang. Dia tak ada, dia hilang. So dekat sini, kalau macam contoh awak tengah buka apa ni, Firefox ni browser kan, lepas tu awak buka apa-apalah dekat browser banyak-banyak semua. Tapi apabila dia tertutup kan, komputer awak tertutup, awak tutup, awak buka balik browser tu, dia tak ada buka sendiri kan. Awak kena pergi balik dekat browser, awak double click buka balik. Betul tak? Betul. Kena type balik. Ini terjadi sebab benda tu letak dalam RAM. Tapi apa yang dikatakan ROM? ROM tu adalah satu benda yang kita simpan
kekal. Lepas kita tekan save, dia akan stay dekat dalam tu walaupun tak ada elektrik. Contohnya dekat dalam apa ni, USB flash drive, macam tu kan. Lepas kita save, kita cabut, tak ada elektrik kan, tapi tetap boleh simpan maklumat. Tu contoh dia lah. ROM ni pun ada banyak jenis juga. Macam ni lah, dia kata ada BIOS, ada firmware. Dia ada maklumat yang tersendiri dah disimpan dekat dalam ni, di dalam chip lah. Chip tu dia letak dekat dalam komputer. So sebelum komputer nak buka, dia nak tahu nak buat apa, dia akan check BIOS ni. BIOS ni akan bagilah arahan untuk buat apa. Sama juga dengan firmware. Power on self test. Ini pun sama jugalah. Dia nak check apabila lepas on, dia nak check apa yang perlu dibuat. Semua ni, benda ni terletak dalam ROM. Okey, kita cakap pasal RAM, ROM. Yes. Nak tanya. Okey. Kan dalam CPU kan ada RAM juga kan? Ya. So ROM tu memang ada dalam CPU juga ke? ROM tu ada dalam CPU. Memang ada. Cuma dia ada kategori-kategori dia lah. Ada banyak jenis lah. ROM tu secara asasnya awak boleh tahu dia tempat nak simpan barang, memori yang jenis kita panggil memori yang kekal. So dia bila elektrik ada atau tak ada, dia sama je, dia tak hilang lah. Benda ni memang dah siap ada dah. Kalau awak ada yang siapa tahu kan, kalau komputer kita nak buka BIOS, sebelum kita buka komputer, dia mesti ada satu loading. Dia ada cakap press F2, F8 dan sebagainya kan. Kalau awak tekan, dia akan masuk setting BIOS. Okay, setting BIOS tu lah memang kekal dalam komputer. Walaupun komputer awak dah format, BIOS tu tetap sama. Cuma dia boleh update lah kalau nak update. Tapi susah sikit lah. So benda ni memang ada lah dalam komputer. Nanti masa apa dalam apa ni, cerita pasal Windows, saya boleh cerita lebih lanjut lah tentang ni ROM BIOS semua ni, step by step . Bila kita buka, dia akan pergi ke sini, dia akan pergi ke sini. Nanti saya akan lukiskan diagram ni. Okay, ada soalan lain lagi tak? Boleh teruskan ya? Boleh sir. Boleh. Okay, next kita pergi kepada input dan output device. Ni benda saya cerita tadi lah. Ini adalah cara dia nak communicate dekat komputer. Nak masuk arahan, nak bagi apa ni, data semua melalui input. Nak keluarkan maklumat melalui komputer, dinamakan output. Ni contoh-contoh nampak contoh dia. Okey, kalau dekat sini, bila kita cakap tentang RAM tadi kan, jenis-jenis RAM. Yang ni ada DRAM, SRAM, MRAM and flash memory. Flash memory ni salah satu jenis macam RAM lah. Flash memory ni sebenarnya dia, kita nak cakap macam mana, flash memory, macam USB flash drive tadi, pen drive kan. Pen drive tu je nama lah. Jenis ni dipanggil flash memory. So awak gunakan benda ni, bila awak letak benda dalam ni, dia jadi tidak terpadam lah. Dia macam ROM. Okay, macam mana nak tahu dia terpadam atau tak? Kita kategorikan dia sebagai volatile and non-volatile. Okay, kalau volatile ni macam tadi, ingatan jangka pendek, dia mesti kena ada elektrik. Tak ada elektrik, habis, hilang. Ni jangka pendek lah ni, volatile. Non-volatile, ingatan jangka panjang. Kalau tak ada elektrik pun dia masih boleh ingat. Memori tu kekal lah dalam ni. Dia bukannya kekal, kita panggil dia sebagai, dia boleh diubah-ubah. Tapi tidak menentu lah kiranya. Tak menentu lah. Macam pen drive kan, awak simpan barang, awak boleh tukar kan, awak boleh padam benda dalam tu, awak letak benda lain kan. Dia jadi macam tu lah. Tapi kalau macam ROM tadi, istilah ROM tadi, dia memang kekal. Dia tak boleh padam, dia tak boleh ubah. Dia memang ada dalam tu. Itu perbezaan dia lah. Macam ni non-volatile, dia tak ada elektrik, dia masih boleh ingat. Tapi dia boleh juga dipadam. Okay, storage. Storage ni tempat kita nak simpan maklumat, maklumat yang kita dah proses tadi. Kalau kita ikutkan benda ni, nampak daripada input, proses, output. Okay, bila dia masuk proses daripada CPU pergi kepada RAM, RAM akan pergi kepada output. Betul tak? Betul. Sebenarnya ada satu lagi kat sini, kita boleh cakap storage lah. Apa storage ni buat? Kalau kita tak nak benda tu pergi kepada output kan,
sebenarnya dia boleh juga pergi kepada storage. Sama ada output, dia nak keluarkan barang tu dekat monitor, dekat kertas dan sebagainya, ataupun dia nak simpan. Kan macam awak simpan barang, awak simpan assignment awak dalam apa ni, USB flash drive. So dari RAM ni terus kepada storage. Dan daripada storage juga, kalau kita nak access kita punya kerja dalam apa ni, hard disk, dalam USB flash drive, kita access, kita double click kan. Jadi benda ni pun sama juga, dia boleh masuk juga ke sini, dia boleh masuk, boleh keluar. Okay, boleh nampak proses dia. Tapi semuanya melalui RAM. RAM dia paling dekat dengan CPU, so dia akan proses lah macam ni. Okay, mana dia? Dia boleh simpan data. Jadi ini dikira sebagai non-volatile. Boleh ingat non-volatile. Apa yang non-volatile? Dia boleh ingat benda ni, ingatan dia ada dalam jangka masa yang panjang lah. Contoh dia, storage device ni adalah hard disk. Hard disk internal, maksudnya hard disk yang memang ada dekat dalam PC ataupun laptop. Setiap PC atau laptop mesti ada hard disk. Kalau tak ada hard disk, dia akan gantikan dengan SSD. Antara dua ni lah, HDD, hard disk drive, dengan SSD, solid state drive. Solid state drive lebih mahal lah dan lebih laju. Hard disk ni murah sikit. Tapi hard disk boleh simpan banyak, SSD kurang daripada hard disk. Okay, external hard drive sama macam hard disk yang dekat dalam komputer, cuma dia ada casing lah. Dan dia lebih mudah lah nak bawa ke mana-mana, dan dia lebih tahan sedikit sebab dia cipta untuk portable kan, untuk bawa merata-rata. Sama jugalah hard disk, tapi hard disk external kita panggil. Lepas tu kita ada apa ni, memory card. Ni semua ada kan, semua pernah tahu memory card ni apa. Dia nak simpan maklumat kan, gambar, video, kalau dekat dalam kamera, dekat dalam smartphone, semua gunakan memory card. USB flash drive, macam yang saya cerita tadi lah, kalau kita nak simpan assignment dan sebagainya, kita nak cucuk dekat tempat yang ada USB, dekat komputer lah biasanya ataupun laptop. Okay, so ini clear ya, boleh faham tentang ni? Boleh. Okay, kita pergi lagi. Bagaimana komputer, macam mana nak cakap, okay, bagaimana komputer nak baca data tersebut? Yang ni nampak agak complicated, tapi jangan risau, senang je sebenarnya. Okey, awak tahu kan, komputer tadi input data jadi maklumat, betul tak? Betul. Bila kita cakap data, data ni apa benda? Pernah terbayang tak data ni apa? Apa yang masuk dalam komputer sebenarnya? So dekat sini kita nak cerita benda yang nak masuk dalam komputer tu sebenarnya, yang kita kata kita tekan dia masuk kan. Apa yang masuk tu adalah data. Data tu bentuk dia adalah bentuk binary kita panggil. Okay, pernah belajar matematik kan? Ada tak belajar tentang apa nama, nombor binary ataupun nombor apa kita panggil, nombor dasar atau base 2 base 5, pernah dengar tak base, nombor dasar? Binary system ni tenang je, nombor dia ada 0 dengan 1, ada dua je nombor dia, 0 dan 1. Ada nombor 2 tak? Tak ada. Ada 0, ada 1. Boleh faham tak? Boleh. Pernah dengar tak nombor ni? Jadi kalau nombor biasa, nombor decimal kan, kita panggil nombor bulat, kita ada 0, 1, 2, 3 kan. Tapi bila nombor binary, dia ada mula-mula kita kena cakap 0, lepas tu nombor 2 dia kita panggil 1, nombor 3 dia jadi 0, 1, 10, lepas tu yang boleh 11, lepas tu 1, 0, 0. So ini dipanggil nombor binary. Okay, boleh ya? Tak kisahlah macam mana awak nak ingat, janji awak kena ingat dia ada 0 dan 1 saja boleh masuk dalam komputer ni. Sebenarnya komputer ni tak boleh proses banyak-banyak, macam kita boleh banyak nombor apa, dia tak boleh, dia boleh 0 dan 1 sahaja. Jadi macam mana dia nak buat 0 dan 1 ni jadi bentuk, jadi satu benda yang dia faham. Okay, kalau kat sini dia tunjuk huruf E, nampak tak? Dia kata huruf E. Okay, huruf E ni apabila kita tekan huruf E dekat keyboard, kita tekan, sebenarnya data yang melalui E ni tadi, dia akan keluarkan satu data. Data dia adalah 0100101. Okay, ini dipanggil apa? E. Kita tahu dia E lah, komputer
bila dia dengar E adalah benda ni. Okey, boleh eh? Ha, ni contoh dia lah. Dia bagi kat sini. Jangan risau, saya pun tak ingat sangat apa benda binary code ni. Ha, okey. Ha, kalau dia tekan E, okey, macam awak tekan E dekat keyboard, sebenarnya data yang keluar adalah 01000101. Okey. Apa yang data ni buat? Ha, macam biasalah. Macam tadi awak ingat tak? Input pergi kepada proses output. Betul tak? Betul. Ha, jadi input dia yang nombor ini, nombor ni melalui lah daripada input dia pergi kepada proses. Ha, dia pergi kepada proses. Jadilah output. Okey. Dalam nombor ni tadi, awak tahu tak mana datangnya gigabyte, megabyte? Pernah dengar? Berapa gigabyte? Berapa GB kan? Mana datang GB, megabyte ni kan? Nak download. Kita nak download kan. Sebenarnya benda maklumat yang awak download tu adalah benda ni, nombor. Kita cerita bit. Bit dulu. Okay. Dekat list tadi ni, awak nampak kan satu nombor ni kan? Nampak. Semua ni sama dengan satu byte. Kita panggil byte. Satu byte. Kalau benda ni ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, 8. 8 ni dia panggil bit. Okey, ada 8 bit. 8 bit sama dengan 1 byte. Boleh tak? Senang boleh, tak? Boleh. Senang tu kan? Kosong ni 1 bit. 1 ni 1 bit juga. Kosong lagi 1 bit. Tu ada 8 ruang. So 8 bit. Apabila 8 bit ni bergabung, membawa maksud E. Okey. E ni nilai memori dia adalah 1 byte. 1 byte. Okey. Bagaimana nak jadi megabyte? Mega ni apa? Juta lah kan. Sejuta byte. Okey, pernah dengar kan megabyte? 1 megabyte. Kecil tak? 1 MB ni memori dia. Kecil. Kecil je kan 1 megabyte. Okey. Kalau 1 megabyte ni ada sejuta baris E. Kalau E ni kita kumpul kan, nampak satu baris kan, satu depending simbol-simbol lain. Okey, ni 1 byte, ni 2 byte, ni 3 byte. Awak kira lah sampai sejuta baru jadi 1 megabyte. Okey, boleh faham tak? Ke keliru lagi? Boleh. Faham. Senang kan? So list ni, kalau list ni awak tekan E sampai sejuta kali kan, tekan E sampai sejuta kali, dia jadi 1 megabyte. Macam mana nak jadi gigabyte? Gigabyte sama dengan 1024 MB. 1024 tersilapnya. Sejuta tadi kali dengan 1024, dapatlah jumlah sama dengan 1, lebih kurang 1 GB lah. 1000 ni jadi 1 GB. Jadi kalau juta tadi ada 7 kan, 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6, ni lebih kurang bilion. 1 bilion byte. 1 bilion byte ni sama dengan 1 GB. Okey. Nampak pening eh? Tak apa, tak perlu kira. Dalam exam tak ada cakap berapa byte, berapa GB ni. Cuma saya beri penerangan supaya awak faham tentang byte dengan bit ni. Byte ni lah asalnya datang megabyte. Bagaimana dengan gambar, dengan video kan? Semua gambar dan video juga, setiap satu pixel tu ditranslate akan jadi binary. Nombor ni, nampak eh? Dia akan jadi nombor ni juga. So dia kumpul lah nombor ni banyak-banyak, jadilah satu memori yang kita faham. Macam ini contoh translation code dia kan, 0110 ni dia guna ASCII dengan Unicode lah. Ni ada code dia lah. Apa ini tak perlu faham sangat pun tak apa. Cuma ini penerangan tentang code tadi, macam nak ubah kan daripada binary jadi huruf. Ada kod lain nombor dia. Jadi dia kena ada macam-macam kod lah. Okey, ada soalan tentang apa ni? Slide ni. Sir, kalau yang KB pula macam mana sir? KB kilo 1000. Jadi 1000 benda ni lah, 1000 byte. 1 KB. K kilo, betul tak? 1 kilobyte. Maksudnya 1000 byte. Adalah 1000 baris ni. 1, 2, 3 dan lain-lain lagi lah. Sampai 1000 dia kira 1 KB. Okey eh? Memang 1 byte tu 8 bit eh? Yes, dia kena 8 bit juga. 8 bit ni dia tak boleh bercerai lah. Dia ada macam perkataan dia, code dia. Dia mesti 8 bit. Dia tak boleh 9 ke 10. Tapi ada sekarang, teknologi sekarang lah. Dia ada jenis
yang simpan 16 32 bit, kan, 64 bit, iaitu benda yang sama juga, cuma dia proses serentak. Macam kita, dia akan save satu, kan, satu baris satu baris. Ni dia proses secara dua baris empat baris, tu lebih laju lah, tapi asas dia mesti 8 lah. Okey, ada soalan lain? Kalau tak ada, saya pergi next slide lagi. Boleh, sir. Okey, hard disk, tempat nak simpan barang, kita nama hard disk ni. Ni lah internal hard disk. Siapa yang tak pernah tengok hard disk, kalau dalaman dia macam ni lah. Dia ada satu piring, ada disk, disk lah. Disk ni piring yang diukir kosong dan satu tu melalui magnet. Ada magnet kecil kat sini, kat tangan dia ni. Dia akan letak dekat sini. So, macam mana dia nak buat? Okey, awak bayangkan yang tadilah. Contoh 0 1001 0 1001. Kenapa jadi macam ni? Oh, sudah. 0 1001. Okey, ni 8, kan. Okey, contoh 8 tadi, 8 bit ataupun 1 byte ni. Awak nampak kan nombor dia? Ada orang translatekan 0 dan 1 ni supaya boleh disimpan di dalam hard disk dengan cara magnetik. Okey. Magnet tahu tak magnet? Semua orang tahu, kan. Okey, magnet ada kutub tak? Utara selatan, kan? Ada. Okey. Dia simpan dalam bentuk yang sangat kecil dekat sini. Dia letak utara, selatan, utara, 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 selatan, utara, selatan. Okey, nampak tak? Sama tak macam 0 dan 1? Sama, kan? Sama. Sama-sama. Cuma dia guna magnet lah. Jadi dekat sini, dia gunakan magnet magnetik tadi. Okey lah. Dia letak lah utara, selatan, utara, selatan, selatan, utara, apa semua, kan. Jadi bila dia nak baca balik, dia akan baca, dia translate balik kepada 0 dan 1 tersebut. Sama juga, dia tak samalah. Dalam hard disk lah macam ni. Okey, boleh ingat, dalam hard disk macam ni. Tapi dalam SSD, nampak? SSD macam mana? Chip je, kan, microchip. Microchip dia tak ada simpan macam hard disk lah. Yang ni untuk hard disk. Microchip tak simpan, dia akan simpan 0 dan 1 terus lah. Okey, microchip tadi ni kita panggil dia sebagai SSD. Dia lebih murah, hard disk lebih murah, SSD lebih mahal. Kelajuan untuk diproses, SSD lebih laju lah. Kalau nak laptop lebih laju, boleh gunakan SSD. Tapi kelemahan dia ruangan lah, ruangan dia sempit sikit. Contohnya kalau dalam RM120 dapat 120 GB, sikit je, kan. Kalau macam 200 dapatlah 240 GB. Hard disk dalam 200 kita boleh dapat dalam 1 TB. Banyak tak hard disk? Banyak, kan. So bergantunglah kepada ni, kepada apa yang awak nak buat. Macam saya guna dua-dua lah. SSD untuk kita proses, kan, untuk kita letak dekat window, kita proses nak buka cepat-cepat. Dan kalau nak simpan barang, saya akan gunakan hard disk, external hard drive. Ni pun boleh lah, external hard drive macam ni. Kalau yang siapa tak pernah tengok lah, USB flash drive. Ni pen drive lah yang kita panggil, kan. Pen drive tu je nama. Nama apa ni, barang tersebut adalah USB flash drive. Satu lagi kita ada optical media. Optical media, pernah dengar optik? Ada tunjuk kat sini tak? Oh, tak ada. Okey, optical media ni, bila kita cakap optical, optik. Optik ni adalah satu disk yang awak pernah tengok, saya rasa. Kalau saya cakap VCD, DVD, CD, pernah dengar, kan? Oh, pernah. Dah. Blu-ray, pernah dengar tak? Pernah. Dah. CD, DVD, Blu-ray. Okey, semua ni disk, kan? Betul. Disk satu keping, kan. Cara diproses, dia adalah benda yang sekeping, tapi dia bukan magnet, betul tak? Macam hard disk sekeping tapi magnet. Dia bukan magnet, tapi dia gunakan teknologi laser. Laser tu dia panggil optik. Laser tu akan pancar pada kepingan CD tersebut. Macam mana CD ni dia save benda, kan? Save barangan. Bila kita tengok CD tu dari tepi, kita nampak sekeping, betul tak? Sekeping, kan? Ni sekeping CD lah. Ni tengah-tengah dia, kan. Okay. CD ni bila dia masuk dalam player dia akan pusing. Okay. Dia akan pusing, akan ada satu pembaca dia laser akan tembak pada permukaan berkilat CD tersebut. Okay. Lepas tu apa dia akan dapat? Dia akan dapat 0 dan 1. Macam mana dia dapat 0 dan 1? Dekat CD ni kalau kita tengok secara halusnya, halus sangat. CD ni halus, DVD dia lagi halus lubang dia, dan Blu-ray ni sangat halus. Macam mana? Dia akan tengok lekuk. Contohnya,
kan, kalau awak zoom dekat bahagian ni lah, bahagian ni awak zoom, awak nampak kosong dan satu tadi ni. Okay, contohnya kosong tu dia macam ni, dia akan garis satu, dia lekuk, lepas tu dia garis lagi, garis kosong, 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 lepas tu ada satu. Okay, dia lekuk lagi, kosong, dia lekuk lagi. Awak nampak tak ni lekuk ni? Dekat bahagian satu ada lekuk, betul tak? Betul. Jadi apabila laser terkena dekat bahagian satu ni, dia terpantul balik. Bila dia terpantul, dia detect tu sebagai satu. Kalau tak ada terpantul, dia straight je ni, dia panggil kosong lah. Kosong, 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 satu, kosong, satu. So ini dipanggil cara nak baca dalam CD tersebut. Laser tu akan pantul balik apabila terdapat lekuk. Ataupun ada satu lagi, dia terpantul apabila tiada lekuk. Betul tak? Mana nak cakap terpantul tu lah. Padam-padam balik. Tiada salah kat sini. Cermin. Pernah tengok cermin kan? Pernah. Apabila kita suluh, dia terpantul cahaya. Betul tak? Betul. Terpantul tu adalah satu. Tak datang balik tu adalah kosong. So kat sini macam tu lah. Okay, terpantul tu ada lekuk lah. Maksudnya ada lekuk, sini tak ada lekuk. Kosong tu ada lekuk lagi. Lekuk sampai tiga. Terik tu lekuk satu. So ada banyak lah kan. Ni contoh lah permukaan CD. Kalau kita tengok dalam mikroskop. Ada siapa angkat tangan ke tadi? Ya, yeah, siapa angkat tangan? Ada nak tanya soalan? Tidak, tertekan. Oh, okey. So saya boleh teruskan ya? Boleh. Sir. Okey, ya. So kiranya kalau CD tu ada kesan cala, so laser tu dia susah nak pantul ke? Bila laser susah nak pantul, sebab tu lah awak dapat pada movie tu dia rosak-rosak kan? Rosak atau tak boleh jalan. So sebab tercalar kawasan ni lah. Patutnya garis kan, lurus macam ni, tiba-tiba tercalar. So terada lekuk. Jadi terubah tak data tadi? Ubah kan? Jadi macam itulah cara dia. Sebab itulah CD ni susah sikit nak jaga. Bila tercalar sikit, terus tak boleh nak guna. Cara dia okey pun menggunakan laser juga. Laser agak okey benda ni. Jadi halus-halus lubang. Okey, kita teruskan. Terima kasih, sir. Okey, sama-sama. Next, cloud storage. Cloud storage ni senanglah kita cakap. Dia berada dalam internet. Kita nak save barang dalam internet. Contoh dekat Google Drive, Microsoft OneDrive ataupun Dropbox. Semua pernah gunakan benda ni? Ada yang tak pernah guna? Kalau boleh, macam saya synchronisekan benda ni dengan saya punya PC lah, dengan laptop, dengan phone semua. Jadi apa-apa barangan saya dalam ni, saya boleh dapatkan melalui online saja, cloud. So saya cadangkan, kalau awak nak buat assignment dan sebagainya, pastikan ada backup dekat cloud storage ni. Nak buat sama-sama, boleh buat je kat cloud storage. Macam dekat Google kan, Google dia ada apa tu, slide tu, Google Slide. Ada Google Document kan. Benda ni kita boleh buat serentak. Macam saya bagi awak tandakan kehadiran kan, semua boleh buat serentak. Sebab kita ada kan, ada menggunakan cloud, cloud storage, semua boleh access. Okay, ni kelemahan jenis-jenis komputer dia kata. Kalau desktop macam ni lah. Bila kita panggil desktop, dia macam ni, komputer yang biasa. Komputer yang ada sistem unit. Dekat mana sistem unit? Ini dia sistem unit. Sistem unit, dalam sistem unit. Lepas tu ada monitor, ni monitor, keyboard, ni keyboard, and mouse. Mouse kat sini. Biasanya dia lebih berkuasa lah sebab dia stay dekat sini kan. Hardware dia senang nak di upgrade, dia kata. Awak boleh buka je PC, upgrade apa yang awak nak. Nak upgrade RAM, nak upgrade apa lagi kita panggil? Nak upgrade CPU, nak upgrade apa ni, hard disk tak cukup, nak tambah lagi hard disk, boleh. So komputer desktop ni lebih fleksibel lah. Cuma dia sukar untuk bawa ke mana-mana, memang stay kat situ lah. Ni kategori kedua kita panggil dia AIO. AIO komputer. AIO ni all in one. Dia apabila macam apa ni, kita panggil Apple punya PC kan. Bila PC Apple, dia macam ni, monitor dengan sistem unit tu sekali. Semua ada dekat dalam monitor dia. Jadi awak tak perlu buat apa-apa, angkat monitor je letak.
dia kurang makan space, nampak? Senang nak angkat merata-rata lah transport. Tetapi nak servis atau upgrade sukarlah, sebab dia memang dekat dalam tu saja, dalam monitor benda tu. So kalau nak upgrade, awak kena buka semua. Mahal lah kos servis dia, dan harganya pun memang lebih mahal. Mobile device, ni dia, ataupun handheld computing device, portable lah, macam smartphone, tablet kan. Kelemahan utama dia tak boleh upgrade, dan kurang power daripada komputer lah, kalau kita nak bandingkan ni. Cuma setakat ni okey lah, kita punya apa ni, teknologi sekarang pun smartphone lebih kurang sama macam laptop dah. RAM 8GB, 16GB kan, smartphone yang mahal. Paling kurang yang kalau nak kata dalam harga RM1,000 tu, kita boleh dapat lah dalam 6GB RAM, 6GB, 8GB RAM. Okay, ini adalah guide kita nak beli komputer. Macam mana kita nak beli komputer? Awak, kalau awak nak beli komputer nanti, awak baca slide ni dululah. Dan nak beli, kita tengoklah platform, software apa nak guna, dia kata. Lepas tu kita tengok hardware, perlu tak guna hardware graphic card tertentu, ataupun apa-apa jenis ni lah, contohnya microphone nak guna ke tak, hard disk guna banyak ke tak. So dekat sini kita kena plan benda tu. Nampak macam ni, how much information do I plan, berapa banyak hardware specification, software apa boleh running. Macam contoh nak main game kan, nak main game bukannya kena komputer biasa, kena komputer yang hardware dia tinggi lah, dengan ada video card ataupun graphic card kan, kita panggil, benda tu baru boleh running certain game. Lepas tu jenis bentuk komputer lah, contohnya awak perlukan PC ke laptop. Macam student biasanya dia lebih memerlukan laptop. Sebab apa? Mudah. Bawa ke mana. Mudah bawa ke mana-mana, balik kampung kan, mesti gunakan laptop. So tak adalah nak letak PC, nak angkat PC merata-rata kan. Dan akhirnya add-on device ni, dia kata perlu tak device tambahan. Macam PC perlu ada kan, kena beli webcam dan sebagainya. Kalau laptop perlu beli webcam, tak perlu dah, dah ada kan, dah ada siap dah. Okay, ni system requirement pula, jenis processor yang macam mana nak, kan, processor tu memenuhi citarasa awak ke tak, nak laju mana. Biasanya sebagai student, kalau tak ada proses editing dan sebagainya, boleh ikut bajet awak. Sebab kita akan gunakan slide kan, betul tak? Gunakan slide, powerpoint slide sama lah, apa ni, word processing software kan, word, excel. Macam tu lah, cuma ada beberapa lah. Kalau nak editing pun, awak boleh gunakan editing yang ringan, dia tak perlu banyak ni lah, banyak menggunakan processor. Lepas tu memory, berapa banyak memory ni, contohnya RAM tu berapa banyak kita nak guna kan, awak perlu buka berapa banyak secara serentak, itu pun kena consider jugalah. Lepas tu storage requirement, sesuatu aplikasi yang awak nak guna tu banyak tak storage dia. Macam yang guna apa ni, multimedia kan, dia ada video, ada gambar semua, so banyak lah dia kena guna storage. Kalau tak ada, kurang lah biasanya. So dia tengok kepada kita punya permintaan, kita punya suggestion, macam mana kita nak buat. Ini adalah contoh lah, ini contoh Office 2019. Bila awak tengok setiap aplikasi atau apps ataupun software yang kita nak install, dia mesti ada spek kan, dia panggil. Spek tu kita kena baca dulu, dia perlu window apa, RAM berapa gig, dan sebagainya. So benda ni lah yang membantu, lepas kita dah beli PC ataupun laptop ni, boleh berjalan software tersebut, boleh running. Kalau tak, susah lah kita kan, kalau tak tengok benda ni. Okay, experiment with input output, explain how to install computer hardware. Okay, kalau awak tengok kat sini, ni sama PC, all in one, desktop dengan laptop, laptop biasa dengan ultra thin laptop. Laptop sekarang pun ada dua jenis kan, satu laptop yang berat sikit, satu lagi yang memang nipis sangat, kita panggil dia sebagai ultra book. Okay, input device, contoh input device, biasanya ada satu slide khas nanti tentang input output saja. Cuma ni macam intro lah tak saya ni. Okay, dalam input device kita ada keyboard, pointing, mouse, touchpad, trackball, touchscreen and multitask
screen. Okay, kalau kat sini mungkin trackball ni tak semua kot yang pernah merasa. Trackball tu macam ni tau, dia ada ball dekat tangan, mouse dia, dia macam mouse tapi tak, tidak bergerak. Dia macam ni, cuma gunakan jari untuk gerakkan. So apabila awak gerakkan ball tu, akan tergeraklah pointer device, pointer dekat dalam komputer. Okay, tugas semua benda ni kita nak kawal. Kita nak kawal apa ni? Benda ni ada mouse, ada touchpad, ada trackball. Kita nak kawal apa nama dia? Input data. Screen. Kita nak error. Apa kita panggil benda ni? Benda gerak-gerak dalam monitor kita ni. Awak panggil dia apa? Error. Lagi. Okey, nama yang diberi gelaran dalam buku ni kita panggil dia sebagai pointing device. Nampak eh? So kita nak kawal apa? Kita nak kawal pointing device. Macam awak nampak kan saya punya ni? Saya punya ni adalah pointing device yang gerak-gerak ni. Okey, next kita ada selain tu daripada apa ni tadi? Daripada pointing device ni, kita ada pen input. Pen input ni kita ada pen untuk melukis. Ada dua jenis. Satu digital pen yang dekat tablet, ataupun kita gunakan dekat mana? Dekat kita panggil apa? Drawing tablet. Macam ni. Dekat mana? Ni. Nampak pen? Nampak eh? Perlu digunakan dengan board dia. Ni board dia. So kalau saya kawal kat sini, dia akan gerak lah. Dia akan mengawal mouse tersebut. Nampak? So saya nak conteng, saya akan conteng macam ni lah. So kita ada benda ni, ni dia panggil digital pen lah, ataupun pen input. Dia ada murah, ada mahal, ikut bajet lah nak beli yang macam mana kan. Macam saya guna ni untuk menyemak-nyemak kerja budak kan. Untuk kerja pelajar, cara mudah dia kena guna benda ni lah. Okey, lepas tu microphone ni mic lah. Macam apa yang awak cakap ni, awak gunakan mic betul tak? Macam saya pun saya guna mic, tapi saya guna mic yang ni lah, yang ni je. So apa yang saya cakap akan masuk dekat dalam komputer. So ni dikira sebagai input lah, input device. Next kata ada kamera, webcam. Macam saya tengah guna webcam, nak tunjuk macam mana pun tak tahu kan. Tapi awak boleh bayang lah webcam. Scanner, kan kita nak scan dokumen. Kita ada dokumen, ada gambar dan sebagainya. Kita nak masuk dalam komputer, kita kena scan. Kita letak, tekan scanner tu, dia akan masuk lah gambar tersebut dalam komputer. Dalam bentuk PDF, dalam bentuk JPEG, dalam bentuk PNG dan lain-lain lah. Dia boleh buat scanner ni. Kalau kat sini webcam lah, dia tunjuk mana webcam. Tapi ni ada gambar webcam. Ni webcam. Lepas tu kita ada digital pen. Dan ada satu lagi gamepad. Apa yang kita panggil gamepad ni? Asas dia game controller. Dalam game controller kita ada joystick, gamepad, dance pad, wheel, motion sensing controller. Okay, joystick awak tahu tak joystick? Tahu. Macam mana joystick tu? Console. Okay, sekejap. Saya ambil mana saya punya joystick. Ni. Ini panggil apa? Ini joystick ke? Ini bukan joystick. Ini nama dia gamepad. Okay eh. Boleh ingat tak? Gamepad eh. Ni gamepad. Joystick yang macam mana? Dia macam apa, sebatang je macam ni. Dan kita boleh kawal. Macam ni. Okay, ini dipanggil joystick lah. Kalau macam tu. Kalau dipegang macam ni kan, kawan-kawan tu macam bawa helikopter dan sebagainya, tu dipanggil joystick. Gamepad macam tadi, dance pad yang apabila dibentang satu tikar yang kita boleh menari tu, atas dia pijak-pijak tu. Atas, bawah, kiri, kanan kan. Tu dance pad. Wheel pula token. Ada token eh. Okey, wheel pula macam mana? Wheel ni senang je, steering. Pernah tengok steering dalam game tu? Dia main kan. Pernah. Nak main Euro Truck Simulator. Guna tu lah. Itu wheel lah. Dan motion sensing controller. Kita motion control. Motion control ni lebih kurang macam bila awak tengok orang main VR game. Apa VR game yang awak pernah tengok? Apa eh? Beat Saber. Pernah tengok tak Beat Saber? Orang tu dia akan pakai satu VR. Dia nak potong-potong tu kan. Kan dia pegang sensor dia kan, macam ni kan. Benda tu adalah motion sensing controller. Tu apabila benda yang dikawal, apabila kita pegang, kita kawal, tu namanya motion sensing controller. Sama juga kalau macam game apa, saya lupa dah sekarang lagi
kinetik eh kinetik ke terlupa dah apa nama dia yang kita bila kita nak main tu kita kena buat macam ni lah, ha, macam ni. So bawa kereta, ha, dia akan ikut kita punya tangan tapi kita tak pegang apa-apa pun, kita buat macam ni je. So itu semuanya dipanggil motion sensing controller. Semua ni dalam input device, ha, ingat eh, input lagi. Lepas tu kita ada output. Nah, tadi input ni output. Output kita sebenarnya terbahagi kepada beberapa jenis lah. Kita terbahagi kepada audio. Audio macam mana input output nak keluar kan? Dia keluar melalui audio, melalui display, display ni screen lah, ataupun melalui kertas ataupun fizikal, macam printer kan. Okay, fizikal. Kalau output device melalui audio, kita ada speaker, headphone. Dekat headphone tu ada earbud, headset. Earbud tu yang masuk dalam telinga tu. Oleh headset, dia letak macam ni. Projector. Projector ni kategori display lah. Macam dekat cinema, betul tak? Project. Bila dia project tu, dia macam apa? LCD projector. Dia keluarkan display. Voice synthesizer. Yang ni pula gunakan dia macam ni lah, macam speaker lah. Dia akan keluarkan bunyi digital. Printer, kalau ikutkan kat sini, sebenarnya ada banyak lagi printer. Ada lebih kurang 10 jenis, tak silap saya. Untuk slide yang dululah, 10 jenis. Ada inject, kita print gunakan dawat cair. Laser, dia print gunakan dawat serbuk. Multifunction device ni, printer yang ada 3 dalam 1, 2 dalam 1 kan, yang ada apa tu, boleh print, boleh jadi scanner, boleh photostat. Pernah tengok kan? Kebanyakan printer kalau student dia berbaloi lagi lah beli ni, multifunction ni. Lepas tu printer mobile. Printer mobile ni boleh bawa ke mana-mana. Dia lebih kurang saiz panjang besar ni. Dia boleh print satu kertas pada satu masa. So kita ambil kertas kosong, kita letak, kita tekan. Dia cucuk lah. Cucuk USB ke mana. Tapi dia tak banyak sangat lah. Dia untuk kegunaan urgent boleh lah. Untuk mobile printer ni. Lepas tu plotter. Plotter ni satu printer yang besar. Dia digunakan untuk print apa ni? Print map. Mapping kan, map besar-besar, diagram besar-besar. So kita nama dia sebagai plotter lah. Last kali printer, yang teknologi terbaru kita panggil 3D printer. Kita nak print bentuk 3D. Bentuk 3D dia akan keluarkan dengan apa kita panggil, cairan plastik. Plastik ni dia akan dicairkan, dia akan buat bentuk lah, berdasarkan apa yang kita design dalam komputer. So ini dia panggil 3D printer lah. Okay, seterusnya kita masuk kepada install komputer hardware. Okay, kita nak install komputer hardware ni, cara kita nak pasang barang-barang komputer, ada beberapa cara lah. Ada yang kita panggil dia sebagai plug and play, ada yang kena ada driver. Okay, macam nak tahu plug and play atau driver, kita boleh baca lah dekat manual tu. Macam mouse, keyboard kan, dia ada USB. Apabila kita cucuk, bila dia detect, terus boleh guna, maksudnya itu dipanggil plug and play. Kalau device driver, apabila kita gunakan sesuatu tu, kita cucuk, dia tak detect. Tapi kita perlu install software dia. Apabila kita install software dia, terus dia boleh guna. Macam saya gunakan apa pen saya ni, macam tu lah. Kena ada device driver. Okay, ini cara kita nak maintain hardware component. Okay, barang-barang dalam komputer perlu dijaga jugalah. Macam mana kita nak troubleshoot. Okay, kalau kat sini contoh yang dia bagi, awak nampak kan diagram ni. Diagram ni adalah dia kata kalau kita nak reset PC. Apa maksud reset PC ni? Macam nak recall. Okay, bila kita nak reset ni, maksudnya dia akan buat PC kita macam mula-mula install atau macam mula-mula baru beli, macam tak ada apa-apa. Dia akan delete semua software yang kita dah pernah install. Dia buang lah. Dia ada dua jenis reset lah. Sama ada awak nak simpan awak punya file ataupun tak nak. Macam contoh ada kerja-kerja awak tak nak. Awak nak reset ni, nak buang semua software-software saja. Biasanya kita buat reset ni sebab bila dah terlalu serabut kan, berat PC kita dah berat sangat. Kita tekan lah reset ni. Tapi biasanya lah, pada saya tak perlu per reset. Selagi kita boleh scan untuk buang dia punya cache, history dan sebagainya, transfer kita punya apa ni, barang-barang tu jangan bagi komputer kita penuh. Contohnya dah 80% penuh kan, tak boleh macam tu lah. Sebab dia nak proses, dia perlukan ruang. Jadi sebab tu kadang-kadang dia akan jadi slow sikit. Satu lagi perlu ada antivirus. Antivirus ni penting lah. Sebab bila kita scan, kemungkinan ada virus dalam komputer
kita ataupun ada lain virus apa yang kita panggil. Secara umum dia kita panggil malware lah, malware, malicious software. Itu pun ada bug yang kita akan masuk lah. Malware ni dia ada virus, ada worm, ada Trojan horse, ada rootkit, ada macam-macam. Kalau kita terkena salah satu benda ni, contohnya worm, worm ni dia boleh slowkan kita punya komputer, dia susah sikit lah. So ada antivirus dia lebih baik. Okay, cara kita nak sukat kelajuan komputer, pernah tengok tak? Pernah awak tahu tak? Okay, kalau kita beli komputer, kita tengok prosesor komputer kita, ada prosesor tak? Ada kan? Ada. Dia nama daripada PC ataupun laptop punya lah. Okay, ada dua jenis prosesor sahaja, sama ada AMD ataupun Intel. Ada dua jenis. So dekat sini nama Intel pun dia ada ni lah, kategori dia lah. Yang pertama kita panggil dia sebagai apa eh? Saya lupa dah apa yang mula-mula tu. Celeron. Celeron. Lepas tu ada tak? Platinum lain. Ada kan? i3 eh. Pentium. Pentium. Lepas tu so, ada lagi. Ada kan? Teruslah i3, i5 kan? i7, i9. i9 kan yang paling atas. Macam ni lah. Lagi ke bawah ni lagi lajulah prosesor dia. Macam AMD ada tak? AMD ada juga. Tak silap saya A, apa namanya? Dia ada satu nama dia. Saya lupa apa nama dia. Radeon. Ryzen eh? Ryzen atas. Ryzen 3, Ryzen 5. Ini sama jugalah. 3, 5, 7, 9 saya. Ini. Yang atas ni dia ada nama lain. Tak salah saya nama A ataupun nama kita panggil apakah. Tapi itulah dia punya ni. Dia punya lagi ke bawah lagi laju. Jika awak tak pasti mana laju ke tak, awak boleh tengok Google lah. Tengok Google untuk apa? Untuk pastikan kelajuan dia. Okey, bila kita cakap laju kan, laju mana? Dia macam mana kira laju tu? Awak tahu tak macam mana dia kira laju? Dia berdasarkan clock speed. Dia panggil clock speed lah. Clock speed ni dikira dalam hertz. Sekarang ni gigahertz lah. Ni gigahertz. Berapa gigahertz? Lagi tinggi gigahertz tu lagi laju. Contohnya macam dulu-dulu lah, standard macam dulu-dulu 2 gigahertz ke atas kan, dah kira laju lah. Boleh tengok apa ni, nak buat kerja-kerja ringan-ringan boleh lah. Tapi kalau sekarang kita dah ada lagi laju kan, sampai 3 gigahertz, 4, 5, tengoklah. Lagi tinggi gigahertz ni lagi laju. Kemudian bas. Bila kita cakap tentang bas, berapa banyak bas ni boleh bawa? Apa bas ni kita cakap kan? Tengok balik dekat mana dia? Mana ni? Samalah yang ni. Okey. Awak perasan tak kalau dekat sini kita ada daripada storage, arrow pergi ke RAM, kan? Dari CPU pergi ke RAM. Nampak arrow tak? Ada kan arrow? Ada. So, semua arrow ni dipanggil bas. Sebab bas ni lah nak bawa data dengan maklumat. Aero-aero ni sebenarnya bas. Dia tukar angkut data dan maklumat tadi. Tu kita panggil bas. Okey. Bas tu muatan dia boleh bawa berapa? Secara asasnya 8. Mana dia tadi? Secara asasnya 8. Tapi sekarang dia adalah 8. Ada 16. 16. 32. 64. Bit-bit kan. So dia boleh bawa berapa banyak pada satu masa. Ni dia panggil bas. Dan yang ketiga kita panggil dia benchmark. Benchmark ni kita akan gunakan software untuk kira berapa berapa point kita. Kita tengoklah point untuk biasanya cara mudah dia, dekat internet memang dah ada dah. Ada orang dah buat benchmark banyak dah kan. Jadi kita tak perlu nak buat, kita cari je. Contoh awak nak cari, awak type lah Ryzen 3 generasi keberapa versus dengan i3 generasi keberapa. Kita type je perkataan versus. Nanti tengoklah dia ada point benchmark dia, mana yang lagi besar. Ada kalanya benchmark ni yang paling kurang lebih baik. Ada setengah benchmark lagi tinggi lebih baik. Kita kena baca dulu benchmark ni jenis apa. Ni contoh-contoh apa kita panggil, contoh-contoh perkara biasalah.
yang ada masalah dalam dekat komputer. Device do not turn on. Sebab apa tak boleh turn on? Sama ada bateri tak charge ke, kan? Ataupun tak apa ni, tak cucuk wire dekat laptop tu ke? Ada setengah lagi, dia tak on switch. Switch dekat apa ni, dekat plug ni, switch dia tak on. Sebab saya pernah kerja dekat, bukan saya kerja, saya pernah berkawan dengan orang yang bekerja dengan yang servis-servis macam ni lah, kan, servis center yang macam ni. Ada setengah tu dia call servis center apa, rupanya dia tak on plug, tak on pun plug komputer tu, so memanglah tak on. So perkara pertama memang kena cubalah on dulu. Lepas tu sama ada bateri masalah, kalau bateri masalah tukar bateri lah. Ada bunyi beep bila turn on, kena bunyi tit. Sebab apa? Kadang-kadang bila turn on, operating system tak ada. Dia kata ni, dia akan keluar pop up kat situ, operating system missing. Ini biasanya terjadi sebab hard disk rosak ataupun sebab RAM. RAM dah kotor sangat kan, berabuk sangat komputer tu. RAM dia tak detect, so dia tak dapat nak bawa operating system masuk dekat dalam processor. So itu menyebabkan operating system tu hilang. Monitor tak boleh on, atau monitor tak ada keluar display, tak ada paparan apa-apa, gelap je. Sama ada awak tak cucuk wire display tersebut, ataupun monitor tak on, ataupun memang rosak. Macam nak tahu rosak pula, kena cubalah. Kalau ada beberapa port display, kena cucuk lah port display yang lain-lain. Kemungkinan satu port display rosak tapi satu lagi tak rosak. Contohnya macam dia ada HDMI, ada apa tu, VGA kan, lain-lain port kan. Boleh try lah satu-satu. Keyboard atau mouse tak berfungsi. Ni sama ada kalau wireless kena tukar bateri, ataupun kemungkinan driver tak ada ke. Tapi biasanya driver boleh lah, tanpa driver pun dah boleh lah. Biasanya macam tu lah. Kalau tak boleh, sama ada kalau yang jenis wire dia putus, mouse biasa wire dia putus, so awak cuba-cuba gerakkan wire dulu. Ataupun kalau wireless, bateri dia habis. Masalah wet keyboard no longer work. Okay, keyboard ni tumpah air. Kalau ada keyboard ni tumpah air, memang kadang-kadang dia tak boleh berfungsi. Awak keringkan dia dulu, jemur dulu. Kalau boleh buka dulu, keringkan. Biar dia kering baru guna. Peralatan elektrik sebenarnya apabila basah, dia tak boleh guna. Tapi apabila lepas kering, dia boleh guna balik. Cuma pastikan betul-betul kering lah, dan tak ada benda-benda asing lah. Contohnya air yang manis kan, dia melekat, kena hilangkan dulu. Speaker tak berfungsi, ni pun samalah, kena check lah. Sama ada connection bluetooth, wire, ataupun memang dia rosak. Kalau dekat PC tak boleh, sama ada driver atau tak ada. Ataupun awak tersilap, kita panggil apa, tersilap setting. Macam awak boleh pergi kat tepi ni, dekat tepi gambar speaker tu awak tengok. Speaker awak sebenarnya play yang mana? Kadang-kadang dia ada banyak kan, banyak version dia. So awak kena cubalah satu-satu. Hard disk buat bunyi, biasa dia akan bunyi cik, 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 cik. Bila ada bunyi ni, kebanyakannya hard disk dia hampir-hampir nak rosak. Tu bunyi tangan dia lah, tangan hard disk tu tengah detect. Fan issue, isu kipas tak berfungsi, boleh check lah kipas tu rosak ataupun setting dalam komputer. Device tu hot, bila panas sangat pun ada sesuatu berlaku. Sama ada sesuatu tengah running atau hardware tu yang ada problem, so dia akan panas lah. Tak boleh baca optical disc. Ni kadang-kadang ni lah masalah daripada disc sendiri ataupun dia punya player dia kan baca gunakan laser. Kadang-kadang dia rosak juga, dia tak boleh nak baca. External drive not recognize, ni biasanya kena ada driver lah. Ataupun wire external drive tu terputus, cuba tukar wire lain dulu. Kalau tak boleh, kena hantar repair lah. Program atau app tak running, ni pun kena check jugalah sebab apa tak running. Biasanya kadang-kadang benda tu tak boleh running sebab tidak ikut spesifikasi software. Macam contoh dia boleh running Windows 7 saja, atau Windows 7, tetapi kita running Windows 10, dia tak boleh running lah. Virus, malware, ni pun antivirus kena ada lah. Ni antara punca slow performance ni. Screen damage, kalau screen damage memang kena tukar lah. Kalau contoh macam laptop kan, laptop tu screen dia damage, awak nak repair biasa dalam, kalau kat kedai dalam $400-500 pun boleh jadilah. Dia bergantung kepada jenis dia. Tapi nak tak nak, ini memang kena repair lah. Dia tak ada dia punya troubleshoot dia. Touchscreen responsive, ni pun kalau macam dalam smartphone kan, dia tak detect lah. Maksudnya dia punya apa kita panggil
dia punya sensor untuk fingerprint, untuk fingerprint, sensor untuk touch tu dia dah rosak. So dia tak boleh nak respon. Ni salah satu punca dia. Oh, ada lagi liquid damage. Ni rosak sebab damage air. Okey, apabila barang elektrik atau PC, smartphone dan sebagainya bila terkena, tapi smartphone sekarang susahlah nak buat kan. Apabila terkena apa-apa cecair, pastikan putuskan dia punya bekalan bateri dia. Laptop sekarang pun tak boleh keluarkan bateri kan. Kalau boleh keluar, keluarkan bateri. Kalau smartphone pun sama juga. Kita kena keluarkan bateri dulu sebab elektrik tu nanti bila dia dah jeli tak pintas, dia akan merosakkan hardware yang lain sebab ada short. Short circuit panggil. Isu wireless network, wireless network rosak lah. Wireless network rosak tu contoh dia, kita tak dapat nak detect kita punya wifi ataupun kita ada wifi dan sebagainya tapi kita tak boleh detect dekat PC kita. Sama ada awak restart balik PC ataupun awak kena apa kita panggil, kena on off wifi button ataupun wifi punya ni lah setting dia kan, offkan wifi, onkan balik. Kalau tak mau juga awak perlu update lah, update driver wireless. Bluetooth issue pun sama juga macam tu. Biasanya wifi dengan bluetooth ni kalau dekat-dekat laptop dia benda yang sama, device yang sama. Kalau tak mau juga dua-dua tu, kita kena tukar lah. Mobile phone reception, ni penerimaan line telefon lah. Kalau kita punya line telefon tak mau kan, tiba-tiba tak ada line dan sebagainya, kalau saya akan restart dulu, test mau tak mau. Kalau tak mau juga, cabut SIM card, pasang balik. Kalau nak tahu mau ke tak mau, tukar SIM card lain, ada tak line. Kalau SIM card lain tu pun tak ada line, maksudnya memang rosak lah. Kita punya device tu dah rosak. Last kali printer issue, printer issue ni banyak lah. Kadang-kadang dakwat tu beku dekat dalam tu, dia memang tak boleh nak print. Ataupun satu lagi, kertas tersekat kan. So kita tengok lah, bergantung kepada isu dia, awak kena check balik lah printer tu. Ini cara-cara nak maintenance biasa lah ni. Tapi biasanya kita tak buat pun. Pernah tengok tak protective case, tempat simpan memory card? Nampak, kita kena simpan lah supaya tak kena air atau habuk lah. Kalau display pula, kita punya screen ni kita boleh cuci dengan damp cloth, kain yang lembap, telap. Tapi biasanya saya tak ada guna tu pun, saya gunakan benda-benda ni je. Nampak ni, boleh cuci screen telefon, boleh cuci monitor dan sebagainya. Guna-guna jenis ni je. So ini lebih mudah lah. Apa yang penting kat sini, ini lain sama. Jangan tutup PC ataupun apa ni, laptop ni secara tiba-tiba. Awak tekan, jangan lepas button tu, off. Itu tidak digalakkan lah sebab hard disk dalam tu dia tengah berpusing, tiba-tiba dia stop terkejut. Bila dia stop secara terkejut, awak bayangkan ada magnet-magnet yang tengah dibaca tu, dia tertarik. So dia akan merosakkan hard disk. Jadi dia akan rosakkan PC lah, susah nak on nanti. Gunakan UPS. UPS ni dia macam power bank lah untuk komputer. So bila elektrik tak ada atau ada kilat kan, kita still boleh lagi guna komputer dalam masa beberapa lama lah, berapa jam atau berapa minit. UPS ni juga digunakan dekat server in case tak ada elektrik, so server boleh backup lah. Jadi tak ada down, awak sentiasa boleh access server tersebut. Contohnya server USAS kan, nak tengok jadual dan sebagainya kan. So kita sentiasa boleh access sebab ada UPS. Keep free space on hard drive. Dia kata sentiasa ada ruang kosong untuk hard disk. Jangan bagi penuh sampai warna merah tu. Kena ada ruang kosong sentiasa. Jangan bagi ada berhabuk. Ni untuk benda-benda lain lah, benda asas lah dalam komputer kan. Kurangkan habuk, selalu backup data dan guna protective case. Case yang kita boleh halang lah, kita boleh halang daripada kecederaan fizikal. Contoh terjatuh kan. Okay, ada satu benda kat sini yang awak kena tengok. Backup dan restore. Backup ni kita copy file atau copy folder atau copy apa-apa barangan dan kita buat backup, kita letak tempat lain, tu backup. Kalau restore, kita ambil backup tadi tu, kita letak balik dekat dalam komputer. So kalau kat komputer ada backup tu, awak boleh tekan backup, tapi dia memerlukan ruang sikit lah. Dia akan backup. Tapi bila apa-apa terjadi, awak boleh tekan restore balik, dia akan letak balik komputer awak pada masa yang kita backup tu. Tapi kalau kita backup tu 5 tahun lepas, komputer awak akan jadi macam 5 tahun lepas lah. Sebab itulah perlu backup selalu.
Ini kalau display issue ni kebanyakannya video card lah, video card tu ataupun graphic card. Graphic card tu kita kena update dia punya driver. Ha ni driver. Macam saya pun selalulah ada jadi graphic card issue apa kan. Ha, kena update selalu. Kalau tak nanti screen saya akan jadi gelap-gelap. Dia ada bling warna gelap lah. Dia akan hitam, lepas tu elok balik. Hitam elok balik. Ha, ini biasanya graphic cardnya issue. Okey. So akhirnya kita berhenti setakat ini dulu. So ada apa-apa soalan tak? Tak ada sini. Okey eh. Kita berhenti setakat ni dulu. Jam pun dah pukul berapa dah? Oh, 3 minit lagi ya. Okey, kita berhenti setakat ini. Nanti jika ada apa-apa pertanyaan boleh letak dekat dalam WhatsApp. Dan untuk yang pelajar baru kot dan ataupun yang kawan-kawan yang tak dapat join kelas ni, dia boleh tengok secara dalam YouTube lah. Saya akan letak video. Okey, sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, welcome. Thank you sir. Okay, bye. Bye.